Berita terkini. Menurut satu perkongsian yang telah didedahkan oleh Johor Southern Tigers, Shamar Kuti Abar telah dihantar ke Barcelona. Beliau akan menjalani pembedahan di sana. Di dalam ciapan itu telah menerangkan bahawa pemain kelab bola sepak Johor Darul Takzim JDT, iaitu Shamar Kuti Abar, beliau akan menjalani pembedahan di bawah pengawasan pakar bedah sukan, Dr. Juan Manuel Bofa, di Barcelona, Spanyol, untuk kecederaan lutut yang dialami. Menerusi kerjasama dengan Dr. Bofa yang juga merupakan konsultan kepada Manchester City, pemain JDT yang cedera akan dihantar ke Barcelona untuk mendapatkan rawatan. JDT juga akan memastikan proses pemulihan berlaku dengan baik di bawah sediaan beliau. Sebelum ini, JDT pernah menghantar Gary Steven Robert, Shafiq Ahmad, Nacho Insa, Ramadan Saifullah dan S. Kunalan untuk mendapatkan rawatan di sana. Jelas sekali di sini, kita dapat melihat bahawa pasukan JDT sentiasa menjaga kebajikan pemain dan ia patut dipuji. Ia juga akan menjadi contoh yang baik kepada pasukan lain. Dalam masa yang sama, pengadil sahkan bahawa beliau tiada niat untuk menyepak Fazli Mazlan. Penelitian dan Siasatan Jawatankuasa Penilaian Prestasi Pengadil Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, telah merumuskan bahawa pengadil yang bertugas, iaitu Suhaizi Shukri, tiada sebarang niat menyepak pemain Selangor FC, Fazli Mazlan. Insiden yang berlaku ketika aksi suku akhir Piala FA antara Sabah dan Selangor di Stadium Likas hanyalah tindak balas spontan daripada pengadil berkenaan. Setiausaha Agong FAM, Muhammad Saifuddin Abu Bakar berkata, pengadil berkenaan sudah memohon maaf kepada FAM, Liga Bola Sepak Malaysia, MFL, Jawatankuasa Pengadil FAM dan juga peminat bola sepak tanah air atas kejadian yang tidak disengajakan itu. Pada minit ke-45, pemain dari Selangor FC itu telah dilayangkan kad kuning kerana tidak menunjukkan semangat kesukanan yang tinggi dengan kesalahan mengganggu atau menggagalkan serangan balik pihak lawan, iaitu Sabah FC. Seterusnya, pemain berkenaan bergerak ke arah pengadil perlawanan dengan melakukan bantahan, seterusnya memijak kaki pengadil. Ini membuatkan pengadil berkenaan tidak dapat menahan kesakitannya, lantas secara spontan mengangkat kaki yang kebetulan ditujukan ke arah kaki pemain Selangor FC itu. Bagaimanapun, pergerakan kaki pengadil tidak berkesudahan dengan sebarang sentuhan terhadap pemain terbabit, katanya. Penjelasan Saifuddin itu merujuk kepada keterangan yang dibentangkan pada mesyuarat Jawatankuasa Penilaian Prestasi Pengadil FAM yang dipengerusikan Timbalan Presiden FAM, Dato' S. Sivasundaram, selaku pengerusi Jawatankuasa Pengadil FAM. Muhammad Saifuddin turut memaklumkan bahawa pengadil berkenaan menyatakan bahawa tiada sebarang sentuhan walaupun laporan dari segi foto dan video yang tular itu telah diambil dari sudut yang memberi gambaran seolah-olah dia menyepak pemain terbabit. Pengadil perlawanan juga menegaskan bahawa beliau tidak mengenakan sebarang hukuman lanjut sebagai contoh memberi kad kuning kedua kepada pemain berkenaan kerana memijak kaki pengadil. Namun sebaliknya, Suhaizi Shukri menganggap tindakan pemain memijak kaki pengadil adalah tidak disengajakan. Pada saat dan ketika itu, pengadil perlawanan beranggapan bahawa kad kuning yang dilayangkan disebabkan kesalahan asal sudah memadai. Selain itu, Muhammad Saifuddin menjelaskan bahawa Suhaizi yang berumur 43 tahun itu adalah pengadil yang cukup berpengalaman dengan bergelar pengadil FIFA sejak tahun 2011. Dia juga sebelum ini tidak pernah dikenakan sebarang tindakan disiplin atau melakukan kesilapan besar dalam mengendalikan perlawanan sama ada di peringkat domestik atau di pentas antarabangsa. Itulah sedikit berita terbaru selaras dengan alunan penceritaan terkini mengenai bola sepak Malaysia.